Tengok syntax blade yang seterusnya kita guna include lah. Biasanya menu ni kita include sebab menu ni mungkin berubah-ubah. Contohnya kalau admin masuk menu dia lain, kalau user biasa masuk menu dia lain. Jadi template ni dia kena ada, sama ada itu buat dua template ataupun kita tukar dekat menu sahaja. Dalam kes ni saya nak asingkan ni ada menu ni dalam file lain. Cuma dekat template saya ni, dekat main layout ni saya nak include je file tu. So kita buka main layout kita, kita cari part yang ada menu tu. Tu menu tu biasanya carilah dekat Ahref tu, tu menu lah. Kita akan ambil div dia, ambil daripada div dia tu. Okay. Nak ambil A ni sahaja pun boleh, tapi biasa kita ambil div lah, ambil semua ni. Untuk menu tu. Ataupun kalau CSS ni dia ada dah kat atas ni, dia ada dah dia punya command ni. Navigation start tu sampai tutup. So kita copy yang tu lah. Nah, sikit, standard. Okay, kita cut yang ni, buang ini dekat file main layout, kita buang. Kita letak dekat file lain lah. So saya buat file new, paste dulu. Save dekat resources viewer. Nak dalam template pun boleh, tapi saya letak dalam views. So ini saya buat menu all types. Kita namakan ni menu. Buat menu je, menu.blade.php. Dalam folder views, kalau nak letak dalam folder template pun boleh. Tapi ni saya letak dalam folder views. Okay, so dalam folder view dah ada file menu.blade.php. So saya dah paste dengan content yang saya ambil daripada main layout tadi. So dekat main layout, kalau tengok ni dah tak ada lah menu. So kita kena include baliklah menu tu dekat sini. Cara nak include dia adalah menggunakan syntax Laravel. Kalau nak guna PHP macam ni lah, include macam biasa kan. Kita guna Laravel punya, Blade punya syntax. Alias, include, tu dalam kurungan. Tak perlu ada semicolon lah sebab ni dia dah, Blade tu dia tak ada semicolon. So include dalam tu apa kita tulis, file tadilah, nama file tu adalah menu.blade.php. Tidak perlu tulis .blade.php tu. So just tulis menu je lah. So kalau saya letak dalam template menu tu lah, so kena buat template lah kat sini. Template slash menu. Okay, tapi file menu.blade.php saya letak di luar tu, letak kat resource view je. So tak perlu letak nama folder ni. So include, so test dulu jadi tak, ada error tak. Okay, so dia masih ada lah. Okay, seterusnya cuba klik home tu. Jadi kita dah tukar home tu kepada main lah. Kita dah tukar link. Tengok dekat menu ni. Untuk home tu saya buat main lah. Tadi pun kita dah buat, cuba tekan home tu. Bila kita tekan home, back balik. So bila saya tekan home ni, dia pergi kepada file ni. So file ni dia tak standard. So, macam mana kita nak standardkan ataupun nak guna layout tadi ke dalam file ni. So kita kena bukalah file ni. File ni adalah main ni. Nak tahu file dia apa, kena buka web.php lah. So kita buka web.php. Untuk main tu adalah file utama dalam resources view utama.blade.php. So kita buka file tu. Okay, Laravel resources views utama. Okay, buka file utama ni. So memang dia tak ada kaitan lah dengan layout yang kita buat tadi. So macam mana nak jadikan yang ni akan guna layout yang kita buat tadi tu. So kita space atas sekali lah. Atas sekali kita akan letak alias. Okay, letak alias extend. Extend lah. Okay. And then nama file tadi. Nama file tu sebab dia berada dalam folder template. And then nama file tu adalah main layout. Tak perlu letak .blade.php. Dan tak perlu letak semicolon. Extends template main layout eh. Dan kita refresh page tadi. Page utama ni, main tu. So dah berada dalam tu dah.
Cuma dia duduk kat atas. Kalau kita nak letak dia tengah-tengah, macam mana? Tapi ni dia dah mula lah CSS tu. Cuma dia duduk di atas. Bawah tu baru nampak template. Jadi semua. Dia letak arahan alias extends kat file utama tu. Alias extends dalam kurungan template slash main layout. Okay, so saya boleh buanglah menu ni. Menu ni dah ada dekat main layout. Saya boleh buang ni. Okay. Cuma macam mana saya nak letak content dia ni. Ni content dia. Dalam main layout. Kalau tengok ni dia tak berada dalam. Dia berada di atas. Atas ni tau. Macam mana saya nak letak dalam ni. Betulnya kat sini lah. Okay. Letak sini. Kita kena pilih nak letak mana tu. Okay, katakan saya nak letak semua content saya dekat sini. Tool facilities. So, kita bukalah layout kita tu, main layout kita. Kita akan tukar ke kat sini supaya membolehkan file-file yang panggil file ni, file main layout ni, untuk dia letak content ni di sini. Kita buka main layout. Okay, main layout, buka balik dekat template lah. For the resource view, template, main layout. So cari je tadi bersama apa tadi dia punya keyword dia school facilities. Search je ni. Kita find ni search je school facilities. So dia duduk di sini. Okey. Jadi banyak-banyak lagi ni kita ni kena faham sikitlah CSS ah. Kita akan letak di sini dia punya string ni macam ni. Ni ada row. Kurang saya delete je semua ni. Daripada container tu kita boleh delete container tu. Dan bawah ni apa ni? Ni bawah ni. Pas. Okay, kalau CSS tu dia ada facilities. End dan start dia. Start di sini. Habis di sini. Jadi kalau kita nak delete nanti jangan. Dia tahulah kat mana dia mula dengan mana dia berakhir. Dia tengok dia punya div dia ni. Container sini. Biasa dekat container lah. So kita delete lah daripada sini. Kita tinggal dua je line ni. Dia pun kena make sure ni dulu lah. Kita test dulu. Kita test dulu katakan here. Content will be put here. Test dulu. Tu ke dia akan jadi ni takut kadang kalau kita terdelete div ni ha, nanti dia terus lah berubah lah. Susunan tu lah, tak sama lah. Kita ada tersilap. So kita test dulu. Nanti kita boleh undo balik kalau tak jadi. Dan kita review refresh balik ni. Dia kata kat sini. Okey lah ni. Buat kat situ. Okey, so yang lain pun tak lari ya. Semua okey je. Benda CSS yang lain okey je. Di sini kita akan letak konten yang atas ni. Apa sahaja konten lah daripada file utama tu kita akan letak di sini. Okay. So kita buka balik layout tu ni, main layout. So dekat yang konten nak masuk ni kita kena letak satu variable yang membolehkan file yang nak include file ni dia boleh letak. Dia recognize lah kat mana nak letak tu. So variable tu kita guna alias. Yield lah. Alias yield. Y-I-E-L-D. Dan letak nama dia. Sebab kita boleh letak banyak tempat lah. So saya buat satu tempat ni. Satu tempat ni katakan body 1. Okay. Itu body 1. And then okay, belum. Tengok nak letak mana lagi. Saya nak buat dua tempat yang kita boleh letak. Contohnya situ satu. Satu lagi. Kat sini lah. Learn more our work. Tak pun. Tak.
Ha, sini saya letak kat sini school classes, eh, school classes. Kedua tempat saya nak letak year ni. Tapi kita buat satu lah, kita buat year satu dulu. Jadi kita buat satu lagi. Okay, yield dalam kurungan ni nama lah, nama nak buat ABC ke terpulang lah. Ni nama yang mewakili variable yang akan kita letak di situ. Saya buat body satu. Okay. So dekat kita punya file utama tadi tu, yang kita call tadi tu, yang ada extend ni. Eh. So ini nak letak dekat mana? So kita nak letak dekat yang kita mention tadi, yield body one. So yang ni dia kena berada dekat yield body 1. So nak define yang ni supaya berada dalam body 1 tu. Supaya yang ni berada dalam body 1, kita kena letak alias section dalam kurungan body 1 tu. Okay. Okay, bila kita buat alias section, dia kena ada tutup. So dekat mana body 1 ni, daripada mana sampai ke mana. So katakan body 1 ni daripada sini sampai bawah ni sama je PNT ni. So nak tutup section, alias and section. Okay, save. So dalam ni kita punya coding lah untuk utama tu. So semua tu berada di situ. So kita refresh kita punya utama tadi tu. Dekat main ni refresh je. Tengok kat atas dah tak ada dah. So benda tu berada di mana? Dia berada di tempat sini. Okay, kita ulang lagi. So kita buat yield baru pula. Katakan saya letak bawah sikit. So ni lah saya nak ambil kat sini je. Become a teacher ni je. Gambar tu saya nak maintain. Saya nak tukar become a teacher ni. So saya copy kat ni. Cari dekat main layout kita. Main layout. I become a teacher. So dia di sini ya. Okay. Ini pun sama. Saya nak buat yield. Sini saya nak buat yield. Become a teacher saya buat yield. Katakan position. Position. And then yang bawah dia ni tulisan ni. Dan ni detail dia. Pilih ni detail dia. So sini saya buat yield. So ada tiga yield lah. Sini position detail katakan. Position description. Okay, dah ditutup dengan P ni ya. So ada dua yield yang saya baru tambah. Yield position dan yield position description. Okay, so dekat utama, kalau saya nak masukkan content dekat sini. Okay, so saya akan pergi dekat utama saya. So, buat section barulah. Section position tadi, position. Ini nak letak apa? Contohnya. Hari guru. Alias and section. Ha, ni habis kat situ je. Hari guru berada dekat position. Kemudian position description. Dia buat lagi satu lagi section baru. Position underscore description. Selamat hari guru pada semua pendidik. Okay, so bila kita refresh kat sini. So, dia dah masuk dah hari guru. Selamat hari guru kepada semua. So, dekat file lain pun samalah. So, kita buat dekat file lain pula. Ni utama. Okay, kita sambung hotline lagi. Tapi benda sama je. Kita akan buat benda sama supaya kita lebih faham. Buat ulang-ulang banyak kali. Ni home dah okay. Dah jadi dah. Banking ada sini. So, buatlah buat. Untuk about us. So about us pun kita buat macam tadilah. So buka file about us. So yang ni kena letak extend kat atas dia. Layers extend. Template slash main layout.
And then ini kita nak letak di bawah section lah. Section. Body 1. So ni end section. Dah yang ni, so dah okey dah. Ni about us. About us. Sama juga kelas. Contact us. So tukar lah semua tu. Just masukkan extend dan section lah. So contact us. Section. Okay, contact us. So ni contact, contact us. Class ni, oh ABC. ABC ni ada nama. So. Module utama di bawah module ni. Tak payahlah dah. Ni kena ubah yang coding ni. So kita ignore lah yang tu. Kita buka balik menu tadi tu, kita adjust sikit. Saya buang yang classes ni. ABC tu ada link kena ada masuk value data. Right, so boleh try tu. Make sure so semua dah okay. Semua link-link itu tu dah okay. Bagus. Let us. Okay. Ya, yeah, sebelum saya pergi yang hot susah tu, saya nak buat menyala tu betul-betul kena tempat kita klik. Saya nak tunjuk yang default value lah. Year tu ada default value. Contohnya, yang tadi saya buat section tu untuk home ni, dia ada dua section yang saya buat. Year, dua year. Satu ni body satu. Satu yang ni saya buat position. Ini position description lah. So, kalau saya buka about us ni, about us, untuk body satu saya ada masukkan. Tapi untuk sini saya tak masukkan, jadi kosong. Adakah perlu masukkan? So, boleh nak masukkan dekat about us ni. Ataupun dekat layout kita ni, kita letak default value. Maksudnya kalau yang panggil dia tu, extend dia tu tidak ada. Macam ni kan, dia hanya body satu je. Dia tidak ada section untuk position. So, kita adjust dekat main layout ni. Yang position tadi tu. Okay. Yang ni lah. So kalau yang macam tadi tu, macam about us, tidak ada section untuk position. So kita kena letak default value dia. Kalau tak jadi kosong. So nak letak default value, just koma je. Selepas yang ni, selepas ni dalam kurungan juga kita koma dan letak default value. Contohnya become a teacher. Default value dia, become a teacher. Macam tadi lah. Position ni pun description. Kalau orang tak guna yang ni, kita letak ni. Dia akan letak ni. Jadi kalau dekat yang panggil dia tu tidak ada guna yield ni, so dia akan guna value ni. Kita tengok about us tu, dekat about us ni tidak ada, jadi kosong. So sekarang ni saya dah letak default value. So dia jadi default lah. Kita guna default. Okay, untuk menu, saya pergi untuk menu. Menu ni, saya dah buang semua ni. Semua tidak aktif. Saya klik mana-mana, tak ada menyala. Okay, menyala ni biasanya dalam CSS, dia ada term ni, dia guna class tu. Dalam class tu, dia guna aktif. Contohnya, saya buka ni. So, kita pergi kat menu lah. So, kita nak adjust menu ni. Dekat menu ni, kalau saya tambah dekat home ni, saya tambah dekat dalam kelas dia. So, dalam kelas dia adalah navigation item, navigation link. Jauh sekali ataupun depan pun boleh. Mana-mana kita tambah active. So, cuba kita refresh. So, nampak home dah jadi active. Active tu yang menyala tu. Dekat ni, cuba kita letak dekat contact us active tu.
Save. Bila saya refresh, masa yang ni yang menyala. Active tu yang menyala. Cuma sekarang ni dia tak dynamic lah. Kalau saya klik home pun dia masih lagi contactless. So kita guna konsep yield kat sini. So instead of kita letak active ni, kita letak nama yield dia, yield. Okay, kita buat kat home dulu lah, home. Home ni yield apa? So kita buat kat sini yield. Okay, yield apa? Yield yang ni home. Okay, home. Ataupun kita buat active dash home lah. Tapi kalau dia tak ada letak value, kita akan letak kosong lah. Letak. Bila dia nak letak macam ni, kosong, default value dia tidak ada apa-apa. Okay. So, copy je ni. Alias ye yang ni active home. About us ni pula, kita tambah dalam kelas dia ni. Sebab ye ni kita akan masukkan value. Value tu dekat file tu yang akan masukkan. Jadi, contohnya ni active about. So dekat, nanti dekat file about tu, kita akan buat ye active kat sini. Untuk active about tu. Kita copy lo, tengok lo. Okay, ini active home, ni active about, ni active contact. Okay, save. So ni dalam kelas lah, so ni dalam kelas ni. Tak je ye tu. Refresh lo. Tak ada ubah apa-apa lagi ya. So katakan saya buka dekat home lah. So saya buka dekat home ni, dekat file home ni, dia dekat main lah. So dekat main tu adalah utama ni lah. So ini saya nak aktifkan menu dia. So saya akan buat section lah sini. Section active home. So apa saya nak tulis dekat situ? Agak-agak apa kena tulis kat sini, dalam ni? Wah, nak tulis apa ni? Maksudnya, active home ni adalah, ini sebab saya buka dekat utama, so saya nak adjust yang active home ni. Dekat menu ni, active home dia. Ni. So kita letak active lah. So letak je perkataan active kat sini. We click home, buat active kan. So copy yang active ni, letak dekat about us pula. About us, dia tak kisah nak letak mana-mana, letak bawah ke sini, saya letak atas untuk kita tengok ni. So tapi dia bukan active form, yang nak kita nak aktifkan yang ni untuk menu about. So yang ni about lah. About us ni, yang ni about. Save. Jadi refresh balik, bila klik about us, yang tu lah yang aktif. So dan seterusnya contact us. Copy ni, copy dekat contact us. So ini dekat menu kita, kita guna nama ACT contact. Save. Bila klik yang ni, automatic dia akan highlight yang tu. Itu sahaja tentang blade dan template habis untuk hari ini, pagi ni. So boleh try dulu.